Oke, jumpa lagi di channel. Kali ini kita bermain Tekken 7. Dan kali ini kita akan gunakan karakter mod 2. Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. 2B. Time to die. Round one. Fight. Ike! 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 Hai, just. Hai. Ike! KO. Round two. Fight. KO. You win. Jadi kombonya kamu. Round one. Fight. Robot. Ike. Osoi. Ike. Osoi. Ike. Osoi. KO. Round two. Fight. KO. You win. 戦うだけだ。Saya setting 30 ya. Vamos lá. Round 1. Jangan mau 30. Fight. Ike. Hai just. Hai just. Hai just. KO. Round two. Fight. Osoi. Ike. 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 Osoi. Osoi. Acabar com isso agora. Ouari ni suru. KO. Osoi. Watashi wa. You win. Tatakau dake da. Unrelenting night. Round one. Fight. Top.
KO. Round 2. Fight. Ike! Defend the rules. You win. Kalau di story mode, karakternya akan berubah. Non c'è spazio per i dilettanti. Round 1. Story mode kan fight. Iya, para masukin bukan. Osai. Osai. Ike. Hap. Oh, 10. KO. Round 2. Fight. Ike. You win. 戦うだけだ。 Bro, sudah samaan ini. Ya udah ini terakhir deh. Round 1. Fight. Ike. Hai just. Kai. Ike. Oh, 10. KO. Osoi. Round 2. Fight. Hai just. You win. Tata,